Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan selamat pagi semua yang menonton FB Live hari ini So bersama-sama dengan saya hari ini Cikgu Hanani okay, Yang mana kita akan Seperti biasa kita akan ulang kaji uh, Topik sains Muka saya je muka sains okay, Sains ni untuk siapa? Okay, sains ni adalah untuk sains uh, form 5 teras Dan juga sains form 3 juga Okay untuk adik-adik yang ada uh, yang ada student-student ataupun adik-adik yang form 2 ataupun form 3 atau form 4 atau form 5 boleh juga join saya punya live ni okey ataupun di general je okey sebab topik hari ni saya bagi dah topik yang yang saya rasa tak belajar sains pun kita kena tahu benda ni okey alright so uh, sebelum saya start sebelum saya start saya nak tanya adakah suara saya clear adakah nampak saya kat depan ni adakah tulisan saya terbalik Okey, adakah tulisan saya balik, eh? Contoh saya buat sign. Okey, terbalik ke tulisan saya? Terbalik ke? Okey ke tak? Video okey tak? Suara dengar tak? Okey, sebelum kita start. Okey, saya tengok. Okey ke? Okey, kalau okey, komen okey. Sebelum kita sambung. Aa, sebelum kita, sebelum saya mulakan lah. Sebenarnya perkongsian hari ni. Okey, kalau okey, kira okey. Okey, okay. okay, thank you, Izzat. Hai, Izzat. Clear, eh? Clear, Okey. Okey. Alright. Okey, so hari ni hari Ramadan yang keberapa eh? Tak ingat dah. Okey, hari ni kita dah berada hari, hari Isnin 4 Mei 2020. 25 dah lima dah. Okey, dan hari ni adalah hari yang ke-11 Ramadan. Okey. So, jam celik jam celik dah hari yang ke-11 dah kita puasa eh. Ha, yang mana aa, hari ke-11 Ramadan bermaksud kita dah kita dah melangkah masuk ke fasa kedua bulan Ramadan. Okey. Bulan Ramadan ada 30 hari, so fasa pertama dah habis dah. Fasa pertama adalah 10 hari yang pertama iaitu fasa rahmah. Yang kedua adalah fasa kedua bermula 11 Ramadan sehingga 19 Ramadan. Fasa yang uh, fasa yang kedua adalah fasa maghfirah, fasa keampunan dan yang ketiga adalah fasa pembebasan api neraka. So, sekarang kita berada di fasa yang kedua. Okay dah. Alright. Thank you. Okay. Hi Izzah. Hi Saif. Hi Salif. Hi Fidaw. Hi Izzah. Hi Saif. Okay. Okay dengar semua. Okay. So hari ni saya nak uh, share topik yang mana kalau bulan Ramadan je mesti kita akan ingat apa. Bulan Ramadan kita kena puasa kan. Kita kena puasa. Kita kena menahan lapar dan dahaga ni. Okay. So bila nak Ramadan je paling famous mesti ingat Bazar Ramadan. Ha, ada apa kat Bazar Ramadan ni? Apa yang baik? Apa yang best sangat Bazar Ramadan? Orang bila tengok Bazar Ramadan je ingat makanan. Okey, masa bulan puasa lah. Teringinlah nak makan matabak. Teringinlah nak makan ayam golek. Teringinlah nak makan roti jam. Teringinlah nak makan ni ni macam-macam lah. Padahal bulan tak puasa pun ada juga kan makanan-makanan -makan ni. Makanan-makanan ni. Tapi kita rasa macam lebih tempting bila mana dia adalah bulan puasa. Okey, Ingat bulan Ramadan je, ingat makanan. Okey, so hari ni saya nak share. Uh, saya nak share satu benda. Uh, satu benda. Saya nak share. Share apa tadi? Ah, Berkenaan dengan makanan, iaitu kelas-kelas makanan. Okey, kelas-kelas makanan. Okey, so uh, tajuk dia hari ni kita nak pergi kepada kelas-kelas makanan kelas kelas makanan. Ceng, ini. Okey, dalam kelas-kelas makanan, okey, makanan makanan ada banyak. Okey, makan ada banyak. Tapi makanan ni dikelaskan kepada berapa? Siapa ingat? Siapa ingat? Makanan ni dikelaskan kepada berapa? Ada berapa kelas makanan? Ha. Ada berapakah kelas makanan? Siapa ingat? Saya ingat tu saya? <guluh> ada berapa kelas makanan? Siapa ingat? Kelas-kelas makanan. Masa kan? Macam lem kan? Tadi macam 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 biasa lah dengan kelas-kelas makanan ni. Ha, tapi tak ingat. Susah nak ingat kelas-kelas makanan ni. Banyak sangat lah. Saya tahu makan je cikgu. Tak ingat ada berapa kelas makanan. Okey. Okey, kita ada formula. Formula dia adalah, okey, nak ingat kelas makanan, ingat uh, kakak, kakak proses lemak. Pelik Vivi kasih air. Saya ulang, kakak proses lemak. Pelik Vivi kasih air. Apa tu? Okey, saya tulis kat depan ni. Okey, kakak. Uh, Sini nampak tak? Okey, kakak kakak proses lemak. Cerita dia kakak ni, dia tengah proses lemak. Lemak tu apa? Lemak ayam ke lemak apa kan? Okey, kakak proses lemak. Pelik. Vivi. Nampak tak bawah? Hmm, kalau tak nampak, saya teruskan sikit. Okey, kakak proses lemak. Pelik. Vivi kasi kasih air. Okey, pelik. Vivi, Vivi kasih air. Bawah nampak? Ya, saya tengok bawah, bawah, bawah nampak tak? Saya aku tak tak clear. Yes, ada tujuh. Good. Zarif. Zulfah, yes, inta ada tujuh. Oh, nak tak bawah, bawah tak nampak. Okey, saya padam sikit. Saya teruskan sikit formula saya ni. Ataskan sikit. Okey. Kakak Kakak proses lemak. Kakak proses lemak. Pelik. Vivi kasih. Pelik Vivi kasih. Pelik Vivi. Tak ada lah. Pelik Vivi. Bukan kasih tau. Pelik Vivi memberi air. Okey. Okey, kakak ni tengah proses lemak. Pelik bila Vivi bagi air. So, memberi air lah. Okey, bahasa uh, baku sikit. So, apa maksud kakak? So, kakak adalah, semua orang mesti boleh teka, kakak adalah kelas makanan yang mana dia adalah terdiri daripada makanan karbohidrat. Karbohidrat. Okey. So, proses. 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 Ingat depan ni lah. Proses. Protein. Proses protein. Okey. Lemak of course dia adalah kumpulan makanan lemak. Okey. So pelik. Pelik apa pelik? Pelik. Pelik lah. Ni bab berapa? Oh ni bab berapa? Ni adalah bab untuk form 5. Untuk form 5. SPM sign teras. Okey. Form 5 SPM sign teras. Tak duit. Sign. Uh, topik nutrisi okey dalam kelas-kelas makanan dia berada di topik form 5 bab 2 okey tu untuk SPM sains teras kalau untuk student tingkatan 2 okey student tingkatan 2 dia berada di bab 3 okey di bab 3 jadi kalau tingkatan 3 nak ulang kaji boleh pergi uh, boleh tengok saya punya uh, sharing hadirilah untuk kita buat revision okey Topik uh, form 2 tu, topik form 2, bab 3, tajuk nutrisi. Okey, satu so, topik yang pertama sekali, kelas-kelas makanan. Okey, so sambung-sambung sikit. Okey, kakak proses lemak pelik. Pelik apa pelik? Pelik adalah, okay, pelik, pelik, P-L. Pelik adalah pela, pelawas. Kelas makanan pelawas. Okey, VV bukan baby Yusof tu. Okey, VV ni V, V, V-I. So, vitamin. Vitamin. Okey. Memberi M. Memberi. Hmm, saya tukarlah. Tak nak memberilah. Kita bagi lagi senang. Yang. Ha, yang apa ya? Eh? Okey. Minum. Minum. Minum air. Ha, lagi senang saya. Dah ingat kot. Okey. So kakak proses lemak. Pelik Vivi minum air. Minum air. M-I-N apa? M-I-N adalah. Minum mineral. So, dia adalah kelas makanan jenis mineral. Air, of course lah dia air. So, siapa yang jawab tujuh kelas makanan tadi? Yes, awak. Betul, awak sangat hebat. Okay, masih ingat lagi ya eh, berapa kelas makanan. So, biasanya student kalau saya tanya, ada berapa kelas makanan? Ada lima, ada lapan, ada sepuluh. Ada satu, ada dua. Dia main sebut je. Tapi ramai rata-rata tadi yang dapat jawab dengan tepat. So, good job. Alright. So ada tujuh kelas makanan iaitu karbohidrat, protein, lemak, pelawas, vitamin, mineral dan juga air. Cara nak ingat dia adalah awak boleh, awak boleh je kalau awak ada uh, apa? akronim lain. Okey, yang nama-nama lain yang awak boleh yang boleh awak adjust daripada perkataan-perkataan ini. Okey, ikut kreativiti masing-masing. Okey, yang mana awak boleh awak boleh juga tadikan dia sebagai satu cerita. Okey, cara kita nak ingat something facts yang Uh, bila mana kita sebut makan nutrisi ni, dia ada lebih kepada topik bio. Topik yang macam kena hafal, facts yang macam, ish susahnya. Okay, susah-susah sangat. So, salah satu cara untuk kita mudah mengingat adalah, satu, kita kita boleh create akronim. So, apa yang adalah kita create akronim. Contoh dia, create akronim dia maksudnya, kita create uh, perkataan lain berdasarkan perkataan asal dia. Okey, kita boleh create akronim. Yang kedua, kita boleh create satu cerita. Satu cerita. Kalau macam akronim yang tak logik pun tak apa. Semakin dia tak logik, semakin dia kelakar, semakin dia pelik, semakin senang awak nak ingat. Satu. Kalau tu saya, bila mana saya hafal something yang something yang jenis yang macam ni kan, macam facts, yang macam bukan numbering, yang bukan kita tak boleh praktis, kita kena hafal lah, hafal. Ha, saya suka bercerita. Ha, so kita ceritalah. So macam kisah yang ni, saya buat akronim dan saya cerita juga. Saya bayangkan ada seorang kakak ni, dia tengah proses lemak. Baik tengah proses lemak kat singki, okey, proses lemak ayam, lemak, lemak daging kambing nak buang kan proses tu. Tiba-tiba Sebelah dia ada adik dia nama dia Vivi. Adik dia Vivi ni minum air. Eh, kenapa minum air kan belum puasa? Ha. Tu adalah salah satu salah satu cara saya nak hafal. So awak boleh identify sendiri macam mana cara untuk awak hafal eh? especially untuk topik-topik yang perlukan hafal. Adakah topik layak hafal? Adakah subjek tak hafal? Uh, ada subjek. Okey, cara untuk hafal adalah pertama bila mana kita faham, kita hafal dan kita praktis. Faham, hafal dan praktis. Tapi kalau macam sampai yang kita dah faham tapi kita susah nak hafal. Ha, kita kena create creativity kita sendiri. Identify cara kita belajar. Kalau nak tahu cara belajar, ha, tu kena pergi dekat uh, slot hashtag AskPTTI yang mana Cikgu PTTI A akan share nanti. Okey, saya so sambung sikit yang ni. Okey, saya so sambung yang ni. Carbohydrate. So, bila main, kita dah tahu dah dia punya kelas makanan dia apa, dia kena tahu pula dia punya fungsi. Apakah fungsi kelas-kelas makanan tu? Penting ke? Mm, lemak ni macam tak elok je. Boleh tak kalau tak makan lemak? Kenapa kena makan lemak kalau lemak tu boleh buat kita gemuk? Ha, satu satu lah itu adalah salah satu uh, perception ha? yang mana orang rasa macam uh, tak nak lama ke lemak, tak baik lemak ni, tak elok lemak ni. Ha, betul ke lemak tak elok? Ha, -ha. Okey, so tadi kalau tadi saya share, cara kita nak hafal lah kita create akronim dan kita boleh create cerita. Akronim dan juga create cerita. Salah satu, satu cara untuk kita hafal. Yang kedua adalah kita create satu keyword. Kita identify keyword dia apa. Keyword Kan keyword Nak hafal ni banyak ni dah Dah tujuh kelas makanan Kena ingat setiap satu tu apa Dia punya function pula tu Eh banyak betul nak kenal hafal Ha. So kita boleh create Err uh, Kita boleh identify satu keyword Ingat Contoh Contoh eh Tadi saya kata kalau ingat ramadhan Ingat makanan Ramadhan je makanan Ramadhan keyword dia makanan Contoh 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 Okay So kita pun boleh create keyword juga Untuk satu setiap kelas makanan ni Okay Contoh, karbohidrat. So, karbohidrat, keyword dia adalah, saya share sikit, karbohidrat, keyword dia adalah, keyword dia adalah, warna merah lah kan? Hmm, nampak sikit. Mak, uh, karbohidrat, keyword dia adalah, tenaga. Okay, karbohidrat, keyword dia adalah, tenaga. Kenapa dengan tenaga? Ha, so karbohidrat sebenarnya, dia bekalkan, dia bekalkan tenaga. Dia bekalkan tenaga. Tenaga dalam bahasa Inggeris adalah energy. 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 Okay. So, carbohydrate adalah untuk supply energy. So, energy ni nanti, macam mana kita dapat double carbohydrate boleh, supply energy? Uh, so, nanti kita akan belajar dalam form tu, kita akan belajar tentang sistem percinaan makanan. Macam mana tadi kita makan nasi, macam sahur tadi, kunyak kunyah and then kita boleh tahan lapar sampai petang. Macam mana proses dia? Ha, tu Uh, the next topic lah. Okay. So now, karbohidrat lah untuk bekalkan tenaga. Ingat karbohidrat, ingat tenaga. Ingat karbohidrat, ingat tenaga. Okay. Yang kedua, protein. Eh, ingat protein. Protein tadi proses eh. Ingat protein. Ingat protein, ingat. Ingat protein, ingat. Ingat protein, ingat. Ingat, ingat apa eh? Ingat protein, ingat sel. Ingat protein, ingat sel. Tahu tak sel? Ha, ingat lagi tak apa itu sel? Ingat tak apa itu sel? Ha, kalau ingat apa itu sel, cik komen kat bawah. Apakah itu sel? Okey? Sel adalah tajuk dia, sel adalah unit asas sebagai hidupan. Apa maksud itu? Okey? Maksudnya adalah ni saya, saya, saya sedang bercerita tentang sel. Kenapa ingat protein ingat sel? Kenapa saya kata ingat protein ingat sel? Kenapa? Okey. Ibaratnya adalah seperti kita ada sebuah rumah. Okay, kita ada rumah. Kita ada rumah. Okey. Rumah. So dalam sebuah rumah, apakah benda asas untuk buat rumah ni? Kalau tak ada benda lah tu, tak jadi rumah. Dia jadi benda lain. Susah sikit. Aa, saya ambil contohlah secara spesifik. Rumah. Rumah batu. Rumah teres. Kat, rum, kat rumah, teres tu. Rumah teres dengan banglo ke. Okey. So apakah dia punya unit asas dia? Kalau tak, tak ada benda tu, tak jadi rumah. Dia jadi benda lain. Ha. So, unit asas dia adalah batu, batu bata. So, kita akan create satu batu bata, betul? Hmm, huduh betul batu saya. Okay, bayangkanlah dia macam ni. Eh. Okay, so batu bata. Okay, so batu bata tu adalah unit asas bagi rumah ni. So, ni bumbung lah. Unit asas bagi rumah ni adalah batu bata. So, bayangkan ini rumah ni tadi adalah hidupan. Hidupan tu apa? Hidupan tu adalah benda hidup. Benda hidup tu apa? Benda hidup tu adalah ha, Benda hidup tu apa eh? Apa tanda benda hidup? Kenapa saya hidup? Kenapa maka tak hidup? Apa tanda benda tu hidup? Mitokondria Unit asal hidupan Bukan mitokondria <laughs> Okay Sel Okay dalam sel Okay yang mana benda hidup tu apa? So benda hidup tu adalah Uh, organis organisma yang melakukan proses-proses hidup dia bernafas, dia makan, dia minum, dia berkumur, dia membiak dan sebagainya. So ada empat benda hidup kat dunia ni iaitu iaitu manusia, haiwan, tumbuhan dan juga mikroorganisma. So keempat-empat benda hidup ni, okey keempat-empat benda hidup ni, dia punya unit asas, unit asas dia adalah sel. Unik asas satu ni, macam batu-batu kat rumah ni, satu ni, satu ni, dia adalah sel. Dia adalah sel, itulah sel. Okay? So, kenapa saya kata, ingat protein, ingat sel? Kenapa? Sebab protein adalah untuk membaiki kita punya sel. Okay? So, saya bila cakap pasal sel dia ada banyak lah kan? Disebabkan dia adalah unit asas bagi kehidupan, unit asas bagi dia. Kalaulah orang tu, kalaulah kita, pada usia kita, setahun. Contoh, pada usia kita setahun dan juga masa kita usia kita 15 tahun. Setahun, Okay. Ni hmm, ini sepadam sikit. Ok, contoh, ni adalah ni adalah awak pada usia awak ke? Ni adalah saya lah. Saya pada usia saya, tak payah lukis. Uh, pada usia saya, uh, setahun. Comel je kan setahun. <laughs> And then, sekarang, pada usia saya, 15 tahun. 15 tahun ke? Okey, eh, ini eh, jenis dah umur saya 15 tahun. So, pada usia saya 15 tahun, okey, saya mesti dah besar. Eh, besar je. Ya Allah, tak apalah. Okey, pakai tudung sikit lah. Ah, dah, dah bentuk aurat. <laughs> okey, contoh, contoh je satu kes. Okey. Ah, uh, pada usia saya 1 tahun, ni adalah 1 year. Maksud usia saya setahun. 1 year. Ini ya, masa usia saya, usia saya 15 tahun. Okey. Apakah berbeza? Of course, saiz badan saya berbeza. Yang ni kecil, yang ni dah besar dah. So, bila mana saya dah bila mana saiz badan saya berbeza bermaksud bilangan sel saya bertambah. Sebab ialah kan Sel tadi adalah unit asas sebagai kehidupan. Semakin bertambah saiz badan kita, semakin bertambahlah kita punya sel. Jadi, Protein adalah untuk membina kita punya sel-sel badan. Alah, adalah untuk membina sel-sel badan kita, menghasilkan sel-sel yang baharu. Okey? Sel-sel tu apa? Kita belajar masa form 1. Okey, sel kita ada banyak jenis sel. Sel khusus bagi manusia, ada sel otot, ada sel pembiakan, ada sel epitelium, ada sel apa? Sel lagi apa? Sel saraf. Ada banyaklah sel. Okey? So Protein adalah untuk membina sel yang baru. Adalah untuk membina sel yang baru. Saya buat kat sini sel baru. Adalah untuk membina sel yang baru. So kenapa nak sel, nak membina sel yang baru? Sebab kita nak membesar. Macam tadi saya kata, budak umur setahun, saiz badan dia tak sama macam budak umur 15 tahun. Sebab saiz dia besar. Dia punya, dia dah berlaku pertumbuhan. So in order dia nak bertumbuh, nak membesar, dia perlu hasil khas, dia, dia perlu hasilkan sel. Macam mana nak hasilkan sel? Dia perlukan pro protein. Okay? Alright. So, kemudian contoh lain. Apa yang dikaitkan dengan sel adalah kenapa saya letak keyword the cell? Satu adalah dia sebab protein adalah untuk menghasilkan sel yang baharu. Proteinlah untuk hasilkan sel yang baharu. Hasilkan sel yang baharu. Okey. Yang sebab apa sebab kita nak bertumbuh. Okey, nak nak membesarlah. Okey. Yang kedua, kalau kita luka. Okey, kalau kita luka sel tumbuhan. Yes, betul. Zulfa sel tumbuhan. Okey, kalau kita luka. Kalau kita luka, contoh kita tolong mak potong bawang kan. Tiba-tiba eh terluka. Lepas tu berdarah-darah-darah. Sebab darah-darah apa jadi kat kulit kita? Dia akan terluka lah, terkoyak sikit. So, adakah dia akan still, tu lah terluka kat sini kan? So, adakah dia akan still terluka, terkoyak macam tu je? Ha, ya ke? Tak, lama-lama dia akan kembali semula ke bentuk yang asal. Maksudnya apa? Maksudnya, protein membantu sel kita untuk menghasilkan ataupun membaiki sel yang rosak. Okey? Pertama, sel yang baharu. Nah, sekat sel yang baru sebab nak membesar. Yang kedua, kalau ada sel yang rosak, protein yang membantu untuk memperbaiki sel tersebut. So, keyword yang kedua adalah, tadi pertama, sel baharu. Yang kedua adalah sel yang ro rosak. Rosak. Okey. Masa rosak tak apa. Hmm. Okey, so rosak tu apa? rosak tu maksudnya luka ke, sampai dedek lah kan, dia awak ada injured ke, ha, atau betul koyak ke. Okey, maksud itu adalah protein. Kerja siapa? Kerja protein. Ingat protein, ingat sel. Ingat karbohidrat, ingat tenaga. Ingat protein, ingat sel. Senang ke sisa? Senang ke sisa? Senang kan? Ha. Okey, so yang ketiga adalah kita ada kakak proses lemak. So lemak, lemak lah. Lemak, lemak. Okey, ramai student tanya, mmm, lemak ni untuk apa cikgu eh? Kenapa kita kena makan lemak? Lemak kan buat kita gemuk, obesiti. Uh, nanti sakit, uh, sakit darah tinggi, nanti sakit ni, sakit ni kalau makan lemak. Kenapa kena makan lemak? Ha. Lemak sebenarnya adalah untuk lemak ni ada banyak function dia. Okey. So lemak uh, ingat empat benda. Lemak ada empat benda. Ada empat keyword dia. Ada berapa? ada empat keyword dia. Yang pertama, kalau tadi kita kata carbohydrate, keyword dia tenaga. Kalau lemak pun, tenaga juga. Tapi, dia ekstra tenaga. Maksudnya apa? Maksudnya lemak akan membekalkan tenaga dua kali ganda lebih daripada karbohidrat. Okey, saya buat kat sini. Uh, lemak ekstra. Ekstra tenaga. Keyword dia adalah ekstra tenaga. Okey. So maksudnya tak payah ambil karbohidrat ke? Ambil lemak je? Ha. Sebab dia bagi extra tenaga? Ah, Itulah yang silap. Okey. Memang lemak memberikan kita extra tenaga. Tapi aku kena faham. Yang mana? Macam mana karbohidrat boleh ditukarkan menjadi tenaga adalah yang mana kita akan proses karbohidrat tu menjadi glukosa. So that glukosa ataupun gula pada ringkas tu akan ditukarkan menjadi tenaga menggunakan proses respirasi sel dalam mitokondria yang tadi siapa tanya ha Izat Shauki kata mitokondria. So mitokondria adalah tempat yang mana berlakunya proses respirasi sel iaitu proses oxidation of glucose to form energy. Apa saya dia? Uh, proses pengoksidaan glukosa untuk menghasilkan tenaga. Okey. So basically datang daripada glukosa. Tapi kalau glukosa tu berlebihan, banyak sangat gula. Tapi kita makan mai lemak ni. Dalam makan nasi, makan lemak pula tu. Ha, makan lemak lemak lain macam makan ayam yang makan makanan berlemak ni, sebabnya so, kita akan mengalami lebihan glukosa yang tidak digunakan. Okey? So bila mana ada excess glukos, ada makan ada glukosa yang berlebihan, okey, badan kita akan react. Dalam badan kita, pankreas akan menghasilkan sejenis hormon. Nama dia adalah hormon insulin. So hormon insulin dia akan tukarkan glukosa yang berlebihan tersebut menjadi glikogen. Which is dia, which dia akan di bawah lapisan lemak. Itu yang menjadikan orang tu ada banyak sangat lemak dia sebab dia banyak glukosa yang tidak digunakan. Ha, okey itulah maksud dia. Okey, so tadi saya kata lemak ada empat. Satu, ekstra tenaga. Yang kedua, ingat suhu badan. Suhu badan. So lemak ni adalah untuk mengekalkan kita punya suhu badan. Contoh kalau awak berada dalam satu bilik yang sejuk. Bilik yang sejuk bayangkan uh, bayangkan macam awak berada dalam satu lori ais. Lori ais peliklah cikgu ni. Ha lori ais eh. So ni sejuk ni, sejuk. Sejuk ni dalam bilik yang sangat sejuk. Lepas tu awak ada orang. Satu ni dia kurus je. Orang ni dia kurus je ha. Kecik, keding ha. Seorang lagi gemuk gemuk so bila mana kurus dan gemuk mana lagi cepat sejuk orang kurus ke orang gemuk cakap komen sikit mana lagi cepat sejuk orang kurus ke orang gemuk kenapa senam macam ha, ah siapa lagi gemuk orang kurus ke orang gemuk of course lah orang yang kurus ha sebab dia tak ada lemak ah ha, so bila mai dia kurus, dia kurang lemak. So maksudnya dia lebih cepat sejuk. So lemak tu sebut mengangkatkan suhu badan kita lah. Okey bagi kita panas. Okey. Yang kedua, sorry yang ketiga, esa tenaga, yang kedua suhu badan, yang ketiga adalah adalah uh, dia melindungi kita punya organ dalaman. Ada empat eh, organ dalaman, organ dalaman ataupun internal organ dan yang ketiga, yang keempat So dia empat Saya buat sini Satu Ekstra tenaga Dua Suhu badan Tiga Tiga Organ dalaman yang Melindungi kita punya organ dalaman Yang keempat Yang keempat Dia adalah untuk Untuk Adik A D E K Okey buatlah warna merah Adik A D E K Sampai adik ni. Ha. So adik ni adalah sejenis vitamin. Jadi lemak adalah untuk mengangkut adik. Angkut adik. Vitamin A, D, E, K. Apakah fungsi vitamin A, D, E, K? Ha, nanti next session saya akan share. Apakah fungsi setiap vitamin? Ada banyak jenis vitamin. Ada enam vitamin. A, B, C, D, E, K. Dan ada banyak jenis mineral. Ada, ada kalsium, ada magnesium, ada fosforus. So, apakah dia punya fungsi dan apakah kesan kalau kita kekurangan vitamin dan mineral tu? So, itu adalah next session. Okay, so next adalah kita teruskan. Kita ada pelik. Pelik tadi adalah pelawas. Okay. So, pelawas untuk apa? Pelawas, keyword dia adalah. So, pelawas, keyword dia adalah. Keyword pelawas adalah. Sembelit. Keyword pelawas adalah sembelit. Sembelit. Tahu tak sembelit tu apa? Ada seorang tanya cikgu, sembelit tu sama macam appendix ke? Oh, dia berbeza. Okey. Sembelit tu senang cerita susah nak berak. Bila mana awak nak keluarkan awak punya tu kan susahnya keras tahi tu. Ha, tu adalah sembelit. Okey, sembelit ataupun dalam bahasa Inggeris adalah constipation. So, pelik, pelawas adalah untuk elakkan je Ela, nak elakkan sembelit. Okey, macam mana pelawas boleh elakkan sembelit? Saya akan uh, share nanti for the next session nantilah. Okey. So dia pelawas untuk elakkan sembelit. Contoh pelawas ni apa? Pelawas ni adalah ada tiga oat, buah-buahan dan juga sayur-sayuran. Sebab tu kena makan banyak buah, makan sayur sebanyak mudah untuk kita melawas. So kalau biasanya kalau orang susah nak berak ataupun sakit perut tapi tak nak keluar. Macam mana? Ha, cara mudah dia adalah minum air yang banyak ataupun minum makan pisang ataupun betik. Ah, ha, tu adalah pelawas yang baguslah. Okey. Kemudian VV vitamins. Okey, vitamin keyword dia adalah vitamin keyword dia adalah sehat. Eh tak, vitamin keyword dia adalah penyakit. Saya pun confuse. Ah, ha, vitamin keyword dia adalah penyakit. Mineral keyword dia adalah sehat. Okey. Vitamin, keyword dia penyakit. Mineral, keyword dia sihat. Vitamin ni, keyword dia min, uh, mineral ni kan. Uh, vitamin ni, keyword dia penyakit ni. Okay. Yang mana vitamin adalah untuk mengelakkan penyakit. Ha. Ah, sebab tu kena makan vitamin. Vitamin ada enam. Vitamin A, B, C, D, E, K. A, B, C, D, E, K. Hala, bukan A, B, C yang lagu tu. A, B, C, D, E, K. Yang mana? Vitamin jenis A D, A, D E, K Diangkut ataupun Dia larut dalam lemak Masuk angkut tu dia, dia boleh dissolve Dalam lemak Dan diangkut ke seluruh badan Tu masuk dia A, D, Adik Kalau vitamin B dengan C Dia diangkut oleh Air Okay So now Okay now Elakkan penyakit So min, uh, Yang mana tadi Saya tulis kat sini sikit Vitamin ada Vitamin uh, Hijau lah Vitamin A, B, C D, E, K. Apakah function A, B, C, D, E, K? Ha, ni pun susah sangat ingat. Ni, ni pun macam selalu sangat. Rasa macam, e, kenapa kena ingat dia punya function satu satu ni? Dan apa kesan ni? Baik sangat nak kena ingat. Ha, sebenarnya senang saya ingat. Ada cara dia. Okay, so yang ke enam. Okay, minerals. Minum ni minerals. Okay, minerals adalah untuk mengekalkan sihat. Nak kekal sihat. Ha, nak kekal sihat. Dia usah ngablak. Nak kekal sihat, kena ambil mineral. Okey, apa itu mineral? Dapat dari mana mineral? Next session ni berusaha share. So, next adalah air. So, air adalah untuk. Air adalah untuk. Dia okay, sama macam lemak. Okey, kenapa kita minum air? Kenapa kita minum air? Bila mana kita rasa macam kita nak minum air? Ha, bila? Bila kita rasa bila kita nak minum air? Hmm. Bila kita rasa kita nak minum air? Kita rasa nak minum air bila kita haus. Uh, kenapa kita haus? Sebab kita kenapa dia, kenapa lah kalau kita macam nak, nak minum air kita akan rasa haus. Haus nak minum air, kenapa? Ha, ha, ha. Sebab kita haus lah kan? Cikgu ni. Kenapa kita rasa dahaga? So dahaga tu adalah salah satu tindakan refleks. Okay, yang berlaku bila mana? Bila kita kekurangan air. So kenapa? Okay, sama juga macam lemak tadi. Dia ingat suhu badan. Dia nak lah untuk mengekalkan suhu badan. Yang mana, kalau kita panas, kita akan minum banyak. Kita kurang air maksudnya. Maksudnya kita kurang air, so kita kena minum banyak air. Yang kedua adalah, yang kedua adalah kita... Uh, air juga adalah sebagai... Okey, kalau ingat air, ingat... Saya suka bayangkan macam ni tahu. Kalau air, ingat sungai. Tahu sungai? Sungai? Sungai yang mengalir yang mengalir dalam hutan. Air terjun, ada sungai. Lepas tu ada bunyi-bunyi burung di dikelilingi oleh fiona dan fauna tiba. Eh. So, saya akan bayangkan kalau air dia mesti sungai. Bila ingat sungai, suka air. Okey, dia sentiasa mengalir. Kenapa dia mengalir? Okey, dia mengalir tu dalam sungai tu ada apa? Ada ikan, ada daun. Ada macam-macam lah dalam sungai tu kan. Ha, so, samalah macam air dalam badan kita yang mana air adalah berfungsi untuk mengangkut ataupun dia adalah sebagai satu medium pengangkutan. Medium pengangkutan. Okey, medium pengangkutan. Okey, so kalau kalau sungai tadi, sungai tadi dia dalam, dalam sungai ada ikan, ada adalah ada ikan. Tiba saja ayam tak ada. Dalam sungai ada ikan, ada daun, ada macam-macam dalam dalam tu badan kita aa, boleh berakit rileks sampai dekat sungai tu. So dia adalah satu sistem pengangkutan. Sama juga masa kita dalam badan kita. Dalam badan kita pun kan ada kena ada air, air sebagai medium pengangkutan. Dalam badan kita bukan nak angkut ikan ayam semua tu, bukan ayam. Memang ikan daun-daun tu tak. Dalam badan kita nak nak angkut apa? Nak angkut nutrient ataupun nak angkut hormon, nak angkut gas-gas uh, yang terlarut. Yang mana kita belajar darah, ah ha, tu topik lainlah. Okey, nak angkut darah semua tu dia perlukan air. Yang mana 90% daripada kita punya plasma terdiri daripada air. Okey, that's why kita perlu sangat-sangat minum air. Okey, yang ketiga lah untuk dia akan melarutkan, nak larutkan apa? Nak larutkan bahan kimia. Apa contoh bahan kimia yang larut dalam air? Ha, tadi vitamin B dan C. Okey, macam banyak kan? Macam banyak kan? Susah ke? Susah ke? Senang. Susah ke senang? Check komen, susah ke senang? Hmm, hmm. Susah ke senang? Senang kan? Ah, yes. Bijak sebab kita Ya, betul, betul. Saya suka lah. Okey, betul. Okey. So, kita uh, dalam... Okey, saya recap eh. Kita nak habis dah. Uh, saya sikit. Hari ni saya share tentang kelas-kelas makanan. Yang mana kita ada tujuh kelas makanan. Okey, kita ada tujuh kelas makanan. Okey, kakak proses lemak, pelik Vivi minum air. Kakak proses lemak, pelik Vivi minum air. Okey, so kakak adalah karbohidrat, protein, lemak, vitamin, minerals. Eh tak, kakak, karbohidrat, Kakak, proses lemak. Karbohidrat, protein, lemak, pelawas, vitamin, mineral minerals dan juga air. Okay. So, basically, semua orang mesti pernah, pernah tahu tentang piramid makanan. Saya sepadam. Semua orang mesti pernah tahu pasal piramid makanan. Pentingnya piramid makanan adalah untuk dia sebagai satu guideline. Satu panduan yang mana... Makanan apa yang boleh ambil sikit? Makanan apa yang boleh ambil banyak? Okey, so makanan basically adalah yang paling banyak yang perlu makan terletak dekat bawah sekali. Bawah ni. Iaitu carbohydrate. Yang kedua, kat sini. Ketiga dan yang keempat. So, benda satu, dua, tiga, empat ni. Apa benda kat situ? Ingat tak? Apa? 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 <laughs> Okey, yang ni saya akan share next time eh. Uh, pelik makanan ni yang mana paling bawah adalah yang paling banyak and then paling uh, kedua paling banyak, ketiga paling banyak dan yang paling sikit yang ataslah. Okey? Okey. Alright. So, um, kita lagi seperti biasa kita lagi kita ada uh, share sorry, sharing daripada Cikgu Nadirah bahasa Arab. Saya tak, tak kalau tak silap saya dalam Facebook group nak score SPM 2020 nak score SPM 2020 okey sekejap lagi cikgu Radira akan share Satu uh, sub topik apa saya tak pun tak sure okey sub topik uh, yang penting dah subjek Arab subjek bahasa Arab jadi Facebook group nak score SPM 2020 jadi kalau sesiapa yang adik-adik ataupun saja nak tahu bahasa Arab, belajar bahasa apa bahasa Arab ni kan? Okey, boleh tengok dekat Facebook group Nak Sekolah SPM 2020. Okey, kalau rasa video ni bermanfaat untuk awak, semoga dia bermanfaat untuk semua. Okey, boleh share dan boleh kongsikan dengan kawan-kawan. Okey, kita jumpa lagi next time insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye, selamat berpuasa.